Hai, selamat datang ke kelas Cikguku. Hari ini kita akan belajar sains tahun 3 dengan tajuk Sistem Suria. Jom belajar bersama Cikgu. Apa itu Sistem Suria? Sistem Suria terdiri daripada matahari dan objek astronominya yang terikat oleh gravitinya ke dalam orbit sekelilingnya. Terdapat 4 planet dalam yang lebih kecil, contohnya Utarit, Zura, Bumi dan Marit. 4 planet luaran yang digelar sebagai gergasi gas kerana mereka mempunyai saiz yang sangat besar dan terdiri daripada gas-gas. 2 yang terbesar iaitu Mustari dan Zuhal terdiri daripada hidrogen dan helium. 2 lagi planet yang paling luar iaitu Uranus dan Neptune terdiri pula daripada ais, air, amonia dan metana. Sistem Suria terletak di dalam galaksi Bima Sakti, iaitu menggantungi sekitar 200 million bintang. Objektif pembelajaran untuk hari ini, 1. Menyatakan pusat sistem suria. 2. Murid dapat menamakan ahli sistem suria. Dan 3. Murid dapat membuat urutan planet dalam sistem suria. Mari kita lihat objektif yang pertama, iaitu menyatakan pusat sistem suria. Matahari berada di tengah-tengah sistem suria dan merupakan pusat dalam sistem suria. Matahari dikelilingi oleh 8 buah planet, iaitu Utarit, Zura, Bumi, Marit, Mustari, Zuhal, Uranus dan Neptune. Selain daripada planet-planet, matahari juga dikelilingi oleh asteroid, meteoroid dan komet. Semua planet-planet, asteroid, meteoroid dan satelit semula jadi akan mengelilingi matahari mengikut orbit masing-masing. Apa itu orbit? Orbit merupakan laluan tersendiri bagi semua planet-planet dan satelit semula jari. Garisan orbit ini membolehkan planet-planet yang mengelilingi matahari tidak berlanggar antara satu sama lain. Okay, mari kita tengok objektif yang kedua, menamakan ahli sistem suria. Cuba murid perhatikan gambar rajah di bawah. Asteroid. Asteroid ialah batuan logam yang beredar mengelilingi matahari di antara planet Marit dan Mustari. Bagaimana murid nak ingatkan lokasi asteroid ini? Ya, murid hanya ingatkan coklat MNM. Bermaksud asteroid berada di antara M Marit dan M Mustari. Ini untuk mempermudahkan murid-murid untuk menghafal lokasi asteroid. Mari kita lihat apa itu meteoroid. Meteoroid ialah ketulan batu atau logam yang terapung di angkasa lepas. Meteoroid berasal daripada jaluran asteroid. Ketulan-ketulan batu yang lebih kecil daripada asteroid yang terapung di angkasa dan mereka ini tidak mengelilingi matahari. Ini disebabkan mereka terlanggar antara satu sama lain di dalam asteroid dan mereka terlari daripada laluan asalnya dan menjadi terapung di dalam angkasa dan tidak mengelilingi matahari. Jadi mereka diberi nama meteoroid. Ahli sistem suria yang seterusnya ialah satelit semula jadi. Ia merupakan objek semula jadi yang mengelilingi sebuah planet tertentu. Contohnya, satelit untuk bumi ialah bulan. Planet lain juga mempunyai satelit masing-masing yang semula jadi dengan jumlah yang berbeza. Tetapi untuk bumi, bumi hanya mempunyai satu satelit semula jadi, iaitu bulan. Komet juga merupakan salah satu ahli dalam sistem suria. Komet adalah bintang yang berasap atau bintang yang berekor. Ia terdiri daripada jasad gumpalan batu,
ais dan debu serta campuran gas yang bergerak mengelilingi matahari dalam sistem suria di angkasa lepas. Komet ini akan membeku apabila menjauhi matahari. Tetapi, ia akan mencair apabila dekat dengan matahari. Ia akan melepaskan gas akibat daripada pendedahan kepada angin dan sinaran cahaya yang dipancarkan dan membentuk suatu kepala dan ekor gas seperti yang kamu nampak dalam gambar rajah. Seterusnya murid-murid, mari kita kenal pasti 8 buah planet yang mengelilingi matahari di atas orbit tersendiri dan tidak akan melanggar antara satu sama lain. Planet Utarit. Utarit merupakan planet yang paling dekat dengan matahari dan merupakan planet yang terkecil di sistem suria. Utarit dipenuhi oleh kira-kira 70% bahan logam dan selebihnya ialah bahan silika. Permukaan di Utarit adalah lebih kurang sama dengan permukaan bulan kerana dia mempunyai kawah-kawah asteroid dan tebing yang berpuluhan kilometer tinggi. Ini disebabkan Utarit ketiadaan atmosfera, jadi cahaya tidak dapat diserapkan. Akibatnya, langit di atas Utarit kelihatan gelap seperti di angkasa lepas. Zuhra. Zuhra merupakan planet kedua dari matahari dan Zuhra dianggap sebagai planet kembar bumi. Ini disebabkan Zuhra mempunyai saiz, jisim, isi padu dan ketumpatan yang hampir sama dengan bumi. Dan Zuhra merupakan planet yang paling panas kerana terdapat satu lapisan atmosferanya yang mengandungi karbon dioksida yang sangat tinggi. Dan karbon dioksida ini memerangkap haba. Haba yang diterima dari matahari tidak dapat dilepaskan daripada atmosfera tersebut. Oleh itu, Zuhra merupakan planet yang paling panas walaupun berada di kedudukan yang kedua daripada matahari. Seterusnya, bumi kita. Bumi kita merupakan rumah kepada jutaan spesies termasuklah manusia, haiwan dan tumbuh-tumbuhan. Bumi juga merupakan satu-satunya planet di dalam alam semesta ini di mana kehidupan diketahui wujud. Sehari di bumi adalah bersamaan dengan 24 jam dan satu tahun di bumi adalah 365 hari. Di atas bumi terdapatnya udara yang mencukupi, suhu yang sangat sesuai yang membekalkan keperluan asas kepada benda hidup di atas bumi. Planet Marit. Marit merupakan planet yang keempat letaknya dari matahari dalam sistem suria. Planet Marit terletak di sebelah bumi dan dikenali sebagai planet merah. Marit terkenal dengan warna permukaan dia yang merah apabila dilihat dari langit, terutamanya pada waktu malam. Atmosfera Marit amat nipis dan tekanan atmosferanya hanya 750 bar iaitu lebih kurang 0.75% purata di bumi. Komposisi atmosfera di Marit adalah 95% karbon dioksida, 3% nitrogen dan 1.6% argon dengan sedikit saja kandungan oksigen dan air. Jadi didapati planet Marit adalah tidak sesuai untuk kehidupan. Planet Mustari. Mustari adalah planet kelima dari matahari dan juga planet yang terbesar daripada 8 planet dalam sistem suria. Mustari mempunyai 16 satelit semula jadi dan Mustari mengambil masa selama 11 hari untuk membuat satu putaran lengkap
dan 11 tahun 9 bulan untuk membuat satu peredaran lengkap mengelilingi matahari. Sebahagian besar mustari terdiri daripada jisim merupakan gas dan cecair. Planet Zuhal. Zuhal merupakan planet yang keenam dari matahari dan merupakan planet yang kedua besar di dalam sistem Suria selepas mustari. Planet Zuhal juga merupakan planet yang tercantik kerana dia mempunyai tiga gelang yang melingkari planet tersebut. Zuhal mempunyai satu sistem gelang atau cincin yang utama terdiri daripadanya. Kebanyakan ialah air batu dengan sejumlah kecil sepihan batuan dan debu yang mengelilingi planet tersebut. Planet Uranus. Uranus merupakan planet ketujuh daripada matahari. Ia merupakan planet ketiga besar dari segi jejarinya dan planet yang keempat terbesar dari segi jisim dia di sistem Suria. Planet Uranus berputar pada sisinya. Komposisi planet Uranus adalah sama seperti Neptune dan kedua-duanya mempunyai komposisi kimia yang berbeza daripada gergasi gas yang lebih besar seperti mustari dan zuhal. Planet yang terakhir iaitu Neptune. Neptune merupakan planet ke-8 dan planet yang paling jauh jika diukur dari matahari dalam sistem Suria. Neptune ialah planet yang paling jauh, maka dia merupakan planet yang paling sejuk. Atmosfera planet Neptune mengandungi hidrogen, helium, hidrokarbon dan nitrogen dan kandungan ais yang besar seperti ais, air, amonia dan metana. Metana di kawasan yang paling luar planet ni menyebabkan Neptune kelihatan biru kebiruan. Mari kita masuk objektif yang ketiga iaitu membuat urutan planet dalam sistem Suria. Mari kita ulang kaji semula nama-nama planet tersebut. Utarit, Zuhrah, Bumi, Marit, Mustari, Zuhal, Uranus dan Neptune. Bagaimanakah nak hafalkan urutan nama-nama planet ini? Ya, kita boleh menggunakan dengan teknik akronim. Apa itu akronim? Akronim adalah perkataan yang terbentuk daripada gabungan beberapa perkataan. Perkataan yang terbentuk adalah hasil daripada singkatan beberapa suku kata atau huruf tertentu. Mari kita tengok bagaimana akronim dapat membantu dalam menghafal nama urutan planet-planet. Utarit, U sebagai Ultraman, Zura, Z sebagai Ziara, B sebagai bumi, Marit M sebagai melawan, Mustari M sebagai makhluk, Zuhal Z sebagai zalim, Uranus sebagai untuk dan N Neptune sebagai nana. Jadi ayat dia Ultraman ziarah bumi melawan makhluk zalim untuk nana. Satu lagi contoh akronim yang boleh kita guna sebagai Utarit sebagai ustazah, Z sebagai Zuhrah, B sebagai bungkus, M sebagai makanan dan Mustari M sebagai masa, Z sebagai Zoho dan U untuk-untuk dan N sebagai nenek. Jadi ayat dia adalah Ustazah Zura bungkus makanan masa Zoho untuk nenek. Cikgu berharap murid-murid dapat gunakan akronim ini untuk menghafal nama-nama urutan untuk planet-planet. Ya, sudah sampai ke penghujung pengajaran hari ini. Rumusan untuk hari ini, pusat sistem Suria ialah matahari. Ahli sistem Suria terdiri daripada matahari, 8 buah planet, asteroid, meteoroid, satelit semula jadi, komet dan urutan planet dari matahari adalah Utarit, Zuhrah, Bumi, Marit, Mustari, Zuhal, Uranus dan Neptune. Ya, murid-murid, tugasan untuk hari ini, cuba murid perhatikan gambar rajah di sebelah kiri sistem Suria kita.
lukis dan lakarkan sistem suria di sebelah ke dalam buku tulis sains. Dan jangan lupa untuk labelkan semua nama-nama planet dalam lakaran kamu. Okey, murid-murid, sampai di sini saja pengajaran untuk hari ini. Dan semoga murid-murid dapat bermanfaat. Terima kasih. Bye.